الدعوة التامة والصلاة القائمة آتِ سيدنا محمداً الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وبعثه مقاماً محموداً الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bis Malaysia petang ini bersama saya Iza Menasir. Selain bersiaran menerusi saluran berita RTM dan TV1, anda juga boleh ikuti kami di Facebook Live dan YouTube Live Bis Malaysia. Saudara penyelidikan dan pembangunan R&D adalah tunjang utama yang mencetuskan inovasi teknologi sekaligus merancangkan ekonomi negara. Negara-negara maju seperti Amerika Syarikat, Korea Selatan, Jepun dan United Kingdom membuktikan bahawa pelaburan dalam R&D adalah pemacu utama kejayaan ekonomi jangka panjang dan mengangkat inovasi sebagai asas pembangunan industri berteknologi tinggi. Namun di Malaysia, cabaran masih wujud dalam memastikan penyelidikan yang dijalankan dapat diterjemahkan kepada produk atau teknologi yang boleh dikomersialkan sejauh mana bidang R&D ini mampu memacu inovasi dan teknologi akan kami kupas sebentar nanti kami kongsikan terlebih dahulu perkembangan ekonomi semasa Maybank Investment Bank menganggarkan pertumbuhan ekonomi Malaysia tumbuh perlahan pada kadar 3.9% Januari lalu berbanding bulan sebelumnya. Bagaimanapun, prestasi perdagangan runcit yang baik memberi isyarat perbelanjaan pengguna kekal kukuh dengan unjuran pertumbuhan sekitar 5.8%. Bank pelaburan ini menerusi anggaran KDNK bulanannya menjelaskan peningkatan didorong kadar peng pengangguran yang rendah dan inisiatif meningkatkan pendapatan rakyat di bawah belanjawan 2025. Ini termasuk kenaikan gaji sektor awam bermula Disember 2024 serta pelaksanaan gaji minimum baru sebanyak RM1,700 mulai bulan lepas. Selain itu, bantuan tunai kepada golongan berpendapatan rendah terus meningkat kepada RM13 bilion tahun ini berbanding RM10.3 bilion pada 2024. Pada masa sama, pertumbuhan dua angka bagi import barangan modal dan peningkatan pinjaman bank untuk industri dan hartanah kekal kukuh seterusnya mencerminkan keyakinan berterusan terhadap kitaran pelaburan negara. Baik, bersempena ulang tahun ke-50, kumpulan M Bank committed untuk menyokong komuniti usahawan tempatan melalui pelbagai inisiatif. Ketua Komunikasi korporat dan Pemasarannya Syazman Syahid berkata, antaranya dengan menyediakan lebih 300 tapak niaga bagi membantu usahawan mikro menjalankan perniagaan sepanjang Ramadan. Ia melibatkan tiga lokasi di Lembah Kelang dan dua di Johor Bahru, Johor serta Taiping, Perak. Selain penyediaan tapak, usahawan terpilih terdiri diberi peredahan kepada aplikasi digital. Untuk peniaga-peniaga yang datang tampil untuk berniaga sepanjang bulan Ramadan, kita memberikan mereka kemudahan uh, seperti uh, akses ke M-Online, uh, QR Code, uh, QR Pay uh, dan uh, ia amat membantu peniaga lah untuk menerima um, dan mendigitalkan perniagaan mikro mereka. Hmm. Usaha memperkasa usahawan wanita juga diteruskan melalui kerjasama dengan perusahaan sosial Ibu Prena. Penyelidikan dan pembangunan R&D memacu penghasilan teknologi baru, produk yang inovatif dan penambahbaikan dalam pelbagai sektor seperti perindustrian, pertanian, perubatan dan teknologi maklumat. Dalam konteks Malaysia, R&D menunjukkan peluang yang cerah terutamanya dengan sokongan kerajaan, industri dan institusi akademik. Walau bagaimanapun, ia juga berdepan dengan beberapa cabaran yang perlu diatasi untuk memaksimumkan potensinya. R&D pacu inovasi dan teknologi top yang akan kita kupas bersama tetamu undangan Kemis Dr. Muhammad Azri bin Rani, pensyarah kanan Fakulti Sains Gunaan, Universiti Teknologi MARA UiTM. Terima kasih bersama kami di Bismillahirrahmanirrahim Dr. Uh, Sama-sama. Ya. Yeah. Baik, mungkin sebagai permulaan untuk kita bincangkan topik R&D, parti mm. inovasi dan juga teknologi ini, apa sebenarnya peranan R&D uh, dan dalam inovasi teknologi terutama untuk kita uh, nak merancakkan ekonomi negara kita ini, Dr. Okay, uh, so basically uh, when we talk about R&D mm -hmm. then kita ada ekonomi. Mm -hmm. So, uh, R&D itu sendiri adalah sebenarnya untuk kita menghasilkan sesuatu yang baru yang uh -huh. tak pernah diwujudkan, yeah. yang tak pernah dicipta dan kita kena pastikan output dia mestilah dia memudahkan kerja kita uh -huh. ataupun dia lebih canggih ataupun dia lebih senang dan setiap R&D yang kita hasilkan di, uh, di universiti mestilah mempunyai nilai komersial meaning that uh, bila uh, R&D itu mempunyai nilai commercials meaning uh, produk itu ataupun proses itu boleh dijual yeah. so bila boleh dijual itulah dimasukkan dengan uh, R&D and uh, economy mm -hmm. so uh, basically kalau negara uh, yang mampu integratkan antara mm -hmm. R&D dan uh, plan ekonomi, mm -hmm. so basically itu adalah negara yang mampu berdaya saing sebenarnya mm -hmm. baik sebagai peneraju R&D apa hasil dapatan dari R&D yang mungkin telah komersialkan sebelum-sebelum ini mungkin okay. boleh di-sharekan kepada penonton kita, Doktor? Uh, R. Andy, di uh, UITM. Yeah. Okey. Di uh, UITM, uh, so basically, kita dah ada sebanyak 11 startup mm -hmm. yang telah mengkomersialkan semua harta intellect UITM. Ya. Yeah. Uh, antaranya, kita ada Harumanis. Mm -hmm. uh, Harumanis daripada UITM Perlis mm -hmm. yang telah mengkomersikan uh, produk seperti skincare uh, based on Harumanis. Uh, second, kita juga ada kopi Tenaga. Una-una mm -hmm. coffee kalau pernah dengar. Ya. Yeah. Pernah? <laughs> pernah dengar. Uh -huh. uh, and then, kita juga ada narkots teknologi hmm. uh, meaning uh, dia ada satu uh, what do we call uh, sebagai uh, untuk breast cancer hmm. uh, untuk detect uh, breast cancer sensor lah basically hmm. uh, untuk uh, breast cancer uh, and then kita juga ada teknologi uh, yang uh, contoh sebagai you know uh, sebagai juri hmm. lah dalam pertandingan so biasanya kita perlukan 30 minit untuk yeah. uh, kita markah and then mm -hmm. kita perlukan less than one minute and then kumpulan penyidik kami sendiri uh, telah mm -hmm. menghasilkan perfume yang mempunyai ketahanan yang sangat lama mm -hmm. dengan penghasilan bahan lekat iaitu perfume yang uh, mampu bertahan sehingga 72 jam pada fabric yeah. Okay. Baik, tadi di awal siaran saya ada katakan cabaran tu mesti ada. Mungkin doktor boleh sharekan apa sebenarnya cabaran-cabaran yang timbul, cabaran-cabaran yang wujud dalam orang kata nak memperkasa R&D dan juga inovasi ni doktor. Um, cabaran. Yeah. Uh, R&D untuk kita komersialkan maksudnya. Yeah, betul. Okay, so uh, bila kita bercerita tentang R&D, and then kita bercerita tentang commercializations, mm -hmm. ataupun kita tak pakai R&D lah, saya kita panggil sebagai research output, mm -hmm. okay research output, and then kita bercerita tentang commercializations. Uh, you have to understand antara mm -hmm. research output dan commercializations adalah dua benda yang berbeza, mm -hmm. uh, dan di tengah-tengah ini kita biasanya kita akan panggil sebagai the death valley. Uh, biasanya bila you ada research product and then you nak komersialkan dia kena lalu jalan yang sangat sukar untuk dikomersialkan. Mm -hmm. Okey, uh, antara faktornya saya rasa um pertama sekali uh, for example I'm a chemist. So yeah. kita ada product. So yeah. kita tak ada ilmu, you know, ilmu mm. perniagaan tu sendiri Betul. Kerana uh, antara R&D dengan commercializations adalah dua-dua boleh call dunia yang berbeza dan hmm. bahasa komunikasinya juga berbeza. Hmm. So, uh, itu antara satu and then second uh, juga uh, bila kita nak start uh, commercialization. So, yes, we have a product. Tapi bila kita nak start commercialization, kita memerlukan modal yang agak besar hmm. kerana kalau dalam lab mungkin kita boleh buat lab skills punya produk. Yeah. Kita okay, tetapi hmm. untuk you know komersialis yeah. mungkin mm -hmm. kita perlukan pilot plan. Mm -hmm. And then bila dah commercialize, kita juga ada you know for example you know marketingnya macam mana, hmm. semua sekali lah. Okay, so hmm. itu antara cabaran saya rasa, yang dihadapi oleh uh, penyelidik, bukan saya yeah. tapi semua penyelidik. Dan yeah. okay. saya rasa uh, antara uh, cabarannya juga adalah mungkin kosnya terlalu tinggi. Mungkin apa ha. sebenarnya doktor yang menyebabkan kos untuk penghasilan uh, produk-produk R&D ini agak tinggi sebenarnya? Uh, R&D memang <laughs> <Yeah>. <laughs> nak jauh panjang ke cuba pendek eh silakan <laughs> doktor silakan <Yeah. laughs> okay, so basically uh, kenapa R&D itu mm -hmm. mahal? kenapa mm -hmm. kita pump duit yang terlalu banyak untuk R&D um Jawapan mudahnya adalah kerana ilmu itu mahal. Mm -hmm. Okey. Yeah. saya so, itu jawapan pendek tu. Tetapi uh, jawapan yang panjangnya untuk di kalau saya boleh elaborate. Uh, pertama,nya uh, apabila kita menghasilkan, okey, bila kita nak menghasilkan sesuatu produk atau innovations, okey, pertama sekali adalah tenaga pakar ataupun okay. se sesiapa individu yang berada dalam bidang berkenaan yeah. untuk jalankan R&D hmm. itu sendiri. So um, kebanyakan kumpulan penyelidik ini uh, mereka mempunyai tim mereka sendiri. Mm -hmm. okay. Mereka sendiri uh, So uh, Gaji perlu dibayar Itu yeah. antara benda mm -hmm. Basic Okay uh, Second uh, Bila kita bercerita Tentang eksperimen mm -hmm. R&D So Kita tak semestinya You buat You akan jadi yeah. You buat Betul. Jadi mm -hmm. So kita ambil sebagai contoh Yang uh, Bab lah Lampu mentol tu sendiri Macam Thomas Edison sendiri pun mengambil You know Err uh, lebih seribu kali percubaan yeah. untuk dihasilkan yang uh, mentol lampu itu mm -hmm. sendiri untuk dapat formulation untuk, supaya mentol lampu itu menyala. So, um, dalam perjalanan contoh saya ambil yang tadi, mm -hmm. seribu tu, uh, you know, uh, you punya first experiments fail. Ya. Yeah. Okay, sec uh, tetapi untuk second experiment pun you perlukan modal juga. Mm -hmm fail juga and then third experiment fail tetapi dalam uh, R&D biasanya kita tak panggil fail. Kita panggil sebagai apa yang kita belajar daripada situ and then kita improvise. Kita improvise sampailah kita berjaya. Mm -hmm. Okey, itu itu second. Ah uh, and then third is um Okay, for example, uh, kami mempunyai uh, interest yang sangat tinggi dalam perfumery sebagai mm. contoh. Okay, kita punya research. Uh, model yang kita keluarkan adalah sangat besar. Mm -hmm. For example, uh, bila kita berminat tentang perfumery, so definitely kita akan beli semua designer perfume. Yeah. Dia cakap brand apa, yeah. Yeah. Dior, apa-apalah yeah. Dior, Chanel, semua. Sebab kita interested untuk tahu, eh mm -hmm. apa compound dalam tu, Betul. Berapa lama uh, apa, perfume ni akan tahan. So, uh, itu saja kita dah hampir puluhan ribu mm -hmm. untuk kita beli semua desainer sebagai kita punya library, sebagai kita punya bahan rujukan. Mm -hmm. okay. uh, third adalah uh, cost juga adalah kerana analisis. Mm -hmm. okay. uh, analisis yang kita jalankan ke atas semua desainer perfume itu sendiri. First, kita bedah dia and then uh, second, kita nak tahu berapa mm -hmm. lama perfume ini tahan. Mm -hmm. So, untuk analisis itu sendiri, sebagai contoh uh, satu uh, Contoh juga ada satu perfume dan uh, setiap itu kita akan jalankan sebanyak empat analisis mm -hmm. okay, untuk uh, menguji ketahanan dia. Uh, untuk satu analisis kita kita spend dalam 75 ribu, eh no, 75 pounds. Mm -hmm. Sebab kita jalankan penyelidikan itu di Imperial College London. So, mm -hmm. currency dia pounds. Jadi so, yeah. itu untuk satu. Mm -hmm. And then kita ada empat yukali and then yukali juga 60. Yeah. So, meaning cost in dekat, untuk mm -hmm. analisis perfume itu pun sendiri kita dah habiskan dalam 18 ribu Towns, mm -hmm. Malaysia, yeah. Pounds bagi rakyat Malaysia. Pounds itu satu. And then uh, bila you cakap uh, tentang uh, research, kita memerlukan uh, high-end instruments mm -hmm. yang sangat mahal. Okey, yang sangat mahal dan instrumen yang mahal ini, okey instrumen yang mahal ini dia perlukan maintenance fee. Yeah. Okay, itu juga and then um, bila dia dah melibatkan uh, individu yang you know yang capable and then kita dah uh, modal yang besar and then uh, instruments kita kena maintain and then dia punya apa um, all the starting materials kita kena pump and hmm. then last kali kita akan bila kita dah dapat output definitely kita akan patenkan. Yeah, benda uh -huh. tu so untuk patentkan atau IP juga cost yeah. so bila kita mengambil kira semua cost ini so sebab itulah dia mahal yeah. budgetnya besar untuk R&D sebenarnya Ya memang so? kosnya banyak, mahal seperti yang dikatakan oleh doktor Saya pun hmm. orang kata belakang kan bidang kimia Saya memahami bila eksperimen itu <laughs> gagal dan sebagainya Berulang kali sampai lah kita dapat untuk report Betul. dan sebagainya ha. Apatah lagi untuk dipatternkan dan sebagainya ha. Baik, bila dah kosnya mahal dan sebagainya hmm. Adakah pulangan dia adalah setimpal <laughs> ataupun tidak doktor? Uh, pulangan setimpal atau tidak? Untuk kami yes uh, Secara jujur untuk kami uh, alhamdulillah uh, pulangan dia setimpal Uh, walaupun kita dah habis ratus ribu ok mm -hmm. uh, tapi sekarang kita start lah uh, nampak pulangan dia ok mm -hmm. uh, sebagai contoh uh, untuk kami uh, sebagai contoh um you know uh, sekarang untuk kumpulan pendidik kami kita sudah tak bergantung dana kepada faculty mm -hmm. untuk uh, kita punya fip students yeah. so um kita macam mampu berdiri sendiri mm -hmm. Okay, so kita dah kurangkan penggunaan duit itu sendiri faculty mm -hmm. uh, then uh, pulangan lagi kita mencipta peluang pekerjaan untuk students and then kita juga mampu happykan kita punya students so mm -hmm. contoh package kita sediakan untuk kita punya interns after 3 months you intern dengan kami you dapat package um mm -hmm. contoh mm -hmm. <laughs> itu yang kita dah bagi uh, tetapi uh, kita juga kena faham uh, ada sesetengah research okay, so contoh fundamental research mm -hmm. okay, fun uh, fundamental untuk uh, grant itu berbentuk yeah. fundamental yeah. Uh, pulangannya kita tidak boleh dapat secara Cepat yeah. Dia perlu mengambil masa mm -hmm. Sebab itu dia adalah fundamental Kita kena faham Sebelum kita buat satu produk Kita kena faham asas dia mm -hmm. So asa memang akan ada satu ground Yang uh, fundamental untuk mm -hmm. research Yang memang pulangan dia akan Sangat mengambil masa lah mm -hmm. mengambil masa so uh, untuk menjawab persoalan uh, adakah dia balik modal ataupun yeah. berbaloi mm -hmm. uh, sekiranya uh, innovations itu menepati apa yang market perlukan mm -hmm. dan dia dapat dijual insyaAllah dia akan uh, yeah. bagi return ya yeah, cabarannya banyak uh, pulangannya setimpal insyaAllah kita <laughs> insya Allah. nak lihat seketika kita akan kembali selepas ini dalam Biz Malaysia berkenaan dengan topik kita Randy dan juga pacu inovasi dan juga teknologi akan menyuburkan aktiviti penyelidikan pembangunan komersial dan daya cipta. Dana R&D R&D ditingkatkan kepada 600 juta ringgit di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi dan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi. Baik itu tadi antara petikan belanjawan 2025 yang mana dinyatakan juga bidang R&D diberikan tumpuan dalam belanjawan sepanjang tahun ini oleh perdana menteri uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Baik kembali dalam Bismillah R&D, Pacu, Inovasi dan Teknologi uh, bersama dengan kemis Dr Omar Azri Ben Rani dari UITM kita dah tanya cabaran, dan juga kita tanya adakah ke ataupun atau tidak. Sekarang kita <laughs> nak tahu okay. juga adakah uh, inovasi teknologi ini? Hmm. Bagaimana dia sebenarnya memberi impak kepada ekonomi masyarakat? Uh, ekonomi dan masyarakat. Um, saya rasa masyarakat sendiri akan, uh, uh, teknologi ini sendiri bukan sekadar untuk uh, ekonomi kepada masyarakat tetapi hmm. juga environment. Sebagai contoh, saya ambil contoh yang mudahlah. Sekarang kita ada electric car vehicles. Betul. So, uh, impact dia bukan setakat ekonomi, bukan setakat hmm. masyarakat tetapi hmm. juga... Uh, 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 ekosistem kita. Mm. Okey. Uh, sebagai contoh kalau kita pergi you know uh, teknologi hijau juga kalau mm. you pergi contoh kalau you pergi mana-mana kafe -mana mm. yang akan gunakan straw and then mana-mana paper bag yang you know green technology saya rasa masyarakat sendiri akan dapat rasa dia punya impact kepada teknologi itu sendiri. Mm -hmm. Sekarang lagi AI semua cakap pasal AI yang scan muka masuk rumah yeah. semua. So saya rasa impact dia adalah sangat besar untuk mm. ekonomi dan juga uh, masyarakat. Ya, yeah. baik doktor dah berapa lama berkecimpung dalam bidang R&D doktor? Lama, sangat lama. lama baik, bagaimana doktor melihat masa depan bidang R&D sendiri selepas ini? Mungkin dalam tempoh 10, 20, tahun, 30 tahun mungkin selepas besaran nanti pun masih ada bidang yang akan diperhebat. Apa pandangan doktor? Uh, masa depan R&D, yeah. uh, saya rasa dia sangat menarik untuk di-explore. Okay, sangat menarik dan masa depan dia sangat cerah tetapi saya rasa cabarannya juga begitu mm. besar. Okey, dia mempunyai masa depan yang sangat besar. Ya, yeah. sejauh mana uh, doktor melihat uh, masa depan R&D itu nanti? Mungkin adakah pada tahap sekarang ini sudah, mungkin dia level ini. Uh, Produk-produknya setakat ini sahaja. Okay. Mungkin masa depan nanti bagaimana pula doktor? Um, it depends pada, you know... Uh, sekarang ini semua cakap pasal AI, mm -hmm. okay, semua uh, cakap pasal, yeah. uh, contoh saya ambil contoh lah, uh, sekarang kalau untuk chemistry sendiri, okay, mm -hmm. untuk chemistry sendiri kalau uh, organic chemist sebagai contoh, uh, kalau you nak run experiments, uh, you tak perlu run contoh 20 experiments, you mm -hmm. perlu run contoh uh, run 20 experiments dalam satu masa tetapi you vary all temperature catalyst mm -hmm. semua, uh, tetapi Um, bila you dah run tu, uh, bila you dah run secara what we call secara teorinya, mm -hmm. okay, and then you akan pilih the best conditions and then yang the best conditions itu you akan membawa, uh, bawa masuk kepada makmal and mm -hmm. then uh, yang itu you akan try. Mm -hmm. So saya rasa untuk R&D ini uh, dia akan mempercepatkan proses kita okay, mm -hmm. dan uh, apa yang saya boleh cakapkan adalah dunia akan bergerak dengan lebih pantas. Yeah and then uh, we have to keep up with that uh -huh. uh, kita tak boleh ketinggalan kalau tak contoh yang paling jelas kalau kita uh, tak kejar apa yang dunia tawarkan sekarang contoh yeah. Nokia? ya yeah. apa terjadi yeah. contoh ya yeah, baik doktor okay. sebagai salah seorang penyelaras R&D dan juga penyelidik di UiTM bila cakapkan okay. lab dan sebagainya saya rindulah juga akan zaman-zaman <laughs> dulu baik mungkin uh, apa produk-produk yang telah dihasilkan dan boleh sharekan sikitlah keunikan ataupun keistimewaan produk-produk ini hasilkan oleh uh, fakulti cik doktor sini uh, fakulti saya um uh, saya basically uh, kita ada tiga yang saya sebut tadi uh, first kita ada perfume yang sangat long lasting mm -hmm. uh, 72 hours on fabric so insyaallah you akan dapat mm -hmm. sebab dia gunakan inovasi bahan lekat itu kumpulan kami sendiri mm -hmm. uh, second kita ada kopi uh, kopi tenaga macam mana you dapat tenaga dengan menggunakan caffeine yang rendah mm -hmm. okey biasa caffeine tu segarkan tetapi mm -hmm. dia substitute dengan protein uh, and then yang third uh, yang saya cakap tadi uh, mm -hmm. Um, sensor lah sensor untuk test um, macam mana uh, what do you call macam mana you dapat kesan kanser mm. uh, pada yang uh, tahap yang lebih awal ya yeah. baik tadi sebelum kita berhenti uh, selepas kita berehat kita mm. nampak uh, sedikit kapsul lah uh, perdana menteri mengatakan belanjawan uh, yang hendak menekankan uh, tumpuan kepada bidang R&D bagaimana ni doktor melihat uh, orang kata kolaborasi antara uh, kerjasama kerajaan pihak swasta juga uh, universiti sendiri uh, untuk sama-sama mm. merancakkan lagi inovasi dan teknologi dalam bidang R&D ya yeah, saya rasa itu itu memang benda yang diperlukan itu mm -hmm. adalah perkara yang diperlukan mm -hmm. so basically a yeah. uh, university industry mm -hmm. dan kerajaan so dia bertindak sebagai satu satu ekosistem mm -hmm. kerana di universiti kita ada you know, academics ataupun yeah. pakar. Uh, kita ada student postgrad, undergrad. So, yeah. uh, ini tempat kita menjalankan research. And then industry sendiri, industri adalah tempat di mana student kita akan practical. Dan mm -hmm. industri sebenarnya yang akan tahu sama ada you punya research ini boleh dijual ataupun tidak. Mm -hmm. And then kerajaan itu sendiri adalah orang yang membuat dasar. Mm -hmm. So, kita perlukan kerajaan untuk buat dasar yang baik macam mana kita nak export product, you know, R&D ke luar negara sebagai contoh. So, mm -hmm. antara industri industri atau pihak swasta dan hmm. kerajaan dia memang satu ekosistem yang kita perlukan. Yeah. Baik, <laughs> Dr. Kita dah melihat masa depan uh, hari ini mungkin sangat jauh selepas ini. Sekarang pun dah hebat. Mungkin hmm. sebenarnya kita, macam mana kita nak, orang kata, menarikkan minat lagi, menanamkan minat dalam kalangan anak-anak muda sekarang ini untuk, uh, orang kata, menyertai uh, bidang R&D ini, Dr. Yes, kan. <laughs> ini satu cabaran yang sangat besar. Mm -hmm. okay. sangat besar untuk kita tarik especially untuk stem ni. Yeah. Okey. Uh, kita nak tarik uh, students uh, min uh, minat untuk R&D, mm -hmm. uh, minat research. Uh, sebagai contoh eh, sebagai contoh mm -hmm. saya mengambil contoh yang mudah uh, bila saya tanya student saya mm -hmm. uh, mostly uh, dah habis degree nak buat apa? So mostly semua yeah. akan nak kerja. Sebab apa nak kerja nak duit. Betul. Uh, sebab okay. uh, saya merasakan kita perlukan tawarkan satu package yang kalau tanya saya saya rasa first kali adalah Uh, dana ataupun duit. Saya rasa itu adalah key. Betul. Kalau you kaya you know, instrument you bagus uh -huh. and then kita dapat persediakan package yang sangat menarik untuk uh -huh. students. Sebagai contoh, kita membayar student itu, you know uh, nilai yang sangat besar. Uh -huh. And then kita juga package, okay kalau you buat, you buat ni, kita akan attachment keluar negara uh -huh. untuk 3 bulan atau 6 bulan. So, itu sebenarnya what you call umpan dia lah. Yeah. Maksud, supaya dia pergi ke R&D. Uh -huh. Kalau tak dia tak, tak akan nampak masa depan. Uh, peluang untuk R&D oh, yeah. itu sendiri. So saya rasa uh, untuk menarik minat first saya rasa uh, dana mm -hmm. perlu cukup, uh, infrastructure, uh, itu antara dua kombinasi yang uh, kita perlukan dua ni dan selain faktor-faktor lainlah lah sekali daripada kempen juga semua sekali ya baik Dr. Danas saya ringkas di dalam konteks persaingan global sekarang ni kita ha. tahu memang negara-negara maju memang sudah ke depan kita sedang mengejar mereka bagaimana Malaysia boleh memastikan produk R&D kita ni akan orang kata mampu bersaing dengan produk-produk yang terlihat hasilkan oleh mereka susah soalan tu ya. sebab um saya pernah bekerja di uh, dalam um, you know world class research in, uh, in you yeah. know university. Mm -hmm. um, ser, jujur, saya yeah. jujur, uh, saya rasa Uh, kita ketinggalan uh, sangat jauh, mm -hmm. okay? sangat jauh dan kita mengejar lah kita mengejar mm -hmm. tapi kita bukan ketinggalan tapi yeah. kita mengejar. Uh, untuk bersaing saya rasa kita perlukan macam saya cakap tadi, kita perlukan, yeah. kita perlu bekerjasama. Mm -hmm. Kerajaan, industri dan universiti perlu collaborate yeah. antara tiga ini. So yeah. ini adalah saya rasa key dia sebab you tak boleh bekerja seorang sebab mm -hmm. mereka makin laju dan kita yeah. mengejar itu yeah. susah. Baik, sekarang kita ucapkan terima kasih kepada kemis Dr. Umar Azri bin Rani yang merupakan pensyarah kanan penyelidik dan juga pengasas Dr. Azri Dr. Azri Peace Perfume Universiti Teknologi Mara untuk perkongsian yang diberikan. Segmen Bual Bis itu tadi menutup bis Malaysia petang ini teruskan bersama-sama RTM untuk lebih banyak perkembangan semasa. Saya Zamin Nasir, Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.